وبركاته. الحمد لله الذي جلسنا وإياكم في هذه الليلة المباركة على ذكره سبحانه وتعالى. الله يجعل ألسنتنا لله ذاكرة وقلوبنا لله خاشعة ونفوسنا بالله مطمئنة وأرواحنا إليه مشتاقة وإلى حبيبه ومصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم متابعة في كل وقت وكل أوان. ويجمعنا وإياكم بحبيبنا محمد سيد ولد عدنان في دار الدنيا ودار القرار في عافية يا رب العالمين. الحمد لله segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mana telah menjadikan kita duduk di dalam satu majlis mengingati Allah Subhanahu wa taala, yang telah menjadikan hati lisan kita semua mengingati Allah, yang telah menjadikan hati kita khusyuk kepada Allah, yang telah menjadikan hawa nafsu kita ataupun diri kita mutmainnah iaitu tenang, yang menjadikan hati kita itu mushtaq kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita harap daripada Allah Subhanahu wa taala agar dikumpulkan bersama dengan Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dar ad-dunya dan juga darul qarar di akhirat nanti insyaallah. Amin. Qala ba'dhu ashab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, laqad kathurat alayya at-takalif fadullni ala 'amalin إن أنا عملته دخلت الجنة. فقال له صلى الله عليه وآله وسلم, لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. Maka para sahabat radhiyallahu anhum pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sesungguhnya telah ada banyak tanggungjawab dan perintah Allah Subhanahu wa taala ke atas diriku, maka kami meminta, maka aku mohon daripada engkau ya Rasulullah agar engkau tunjukkan kepada kami satu amalan yang mana apabila kami lakukan maka kami masuk syurga. Maka sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berteruslah lidahmu sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. اللسان رطب من ذكر الله, تلتل بذكر الله سبحانه وتعالى. إذ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, الدنيا ملعونة, ملعونا ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالما ومتعلما. مكس سمونيا lidah yang banyak mengingati Allah Subhanahu wa taala akan terus mengingati Allah Subhanahu wa taala makin lama makin banyak. Dan juga sesungguhnya sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawasanya dunia itu adalah mal'un, iaitu dilaknat, dilaknat dengan apa yang seisi ada di dalamnya melainkan mengingati Allah Subhanahu wa taala, melainkan dengan apa-apa yang membantu di dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala, dan apa-apa pula yang kait mengait dengan orang alim ataupun pelajar ilmu, itu sahaja yang tidak dilaknati. Maka Rasulullah sallam, kun aliman au muta'alliman au muhibban wa la takun ar-rabi' fatahlak, إن لم تكن من العلماء فكن المتعلمين الذين يحرصون على حضور مجالس العلم, فإن لم تكن منهم فاشغل نفسك بالمحبة لأهل العلم, للعلماء, للصالحين, للمحبوبين عند رب العالمين, سواء كان من الأحياء أو الأموات, فإن القلب يحيا بذكر من ذكرهم حي عند المولى سبحانه وتعالى. فالقلب يحيا بذكر مناقبهم, بذكر سيرهم, هذا بالصالح من أمة النبي محمد, فكيف بسيد الصالحين
محمد الرؤوف الرحيم. إذا قرأت سيرته، قرأت شمائله، قرأت أخلاقه صلى الله عليه وسلم، فإنه يقوى الإيمان وينمو ويزداد ويرسخ اليقين في القلب برونقة بقراءة سيرة النبي محمد وخلفائه من الأولياء والصالحين والعلماء العاملين. Jadi kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadilah kamu orang yang alim. Kalau kamu tak dapat, jadilah kamu orang yang mempelajari ilmu. Jikalau kamu tidak dapat, maka jadilah kamu orang yang mencintai orang alim ataupun orang yang menuntut ilmu. Dan janganlah jadi kamu orang yang keempat, yang tiada kamu tiada kena mengena dengan tiga tersebut, maka kamu akan binasa. Sesungguhnya kita sebagai satu orang, hendaklah kita rajin di dalam mencari ilmu, majlis-majlis ilmu. Dan juga hendaklah kita sentiasa sibukkan diri kita dengan mereka. Tidak kiralah kita menghadiri majlis, kita mencintai orang alim, itu yang hidup ataupun yang mati dengan menziarahi mereka. Sesungguhnya hati ini akan hidup dengan mengingati mereka, para ulama dan salihin. Bagaimana pula dengan sayyid, dengan pemimpin, ketua segala para ulama dan salihin, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita akan dapat mengingati dan hidup dengan menyibukkan diri dengan membaca sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga syama'il baginda. Sesungguhnya apabila kita membaca sirah dan juga syama'il, maka akan kuatlah iman, akan makin kukuhlah yakin kita. Dan begitu juga apabila kita baca sirah dan juga perkara-perkara amalan perbuatan para khulafa ar-rasyidin dan juga al-ulama al-amilin, ulama yang mengamalkan ilmu mereka. Hakala yanbaghi lil mu'min daiman yakun fi ziyadah fi imanah fi yaqinah fi ghidha'i ruhihi laysa fi ghidha'i al-jasad faqat fa inna ghidha'i al-jasad tashtarik fihi ma'a baqiyat al-hayawanat lakin ghidha'i al-arwah ما يشترك معك فيها أحد من الحيوانات. فكن دائما في زيادة، وكن من الإيمان بمزيد بكثرة الصلاة والطاعات وترك مال النفس من شهوات، فشهوة النفس مع الذنوب موجبتان قسوة القلوب. Maka beginilah, hendaklah satu orang beriman itu sentiasa dalam keadaan ziyadah, sentiasa dalam keadaan bertambah-tambah. Sesungguhnya pertambahan itu bukan hanya pada pemakanan jasad semata-mata, akan tetapi pemakanan roh, keperluan roh kita. Beginilah dibezakan manusia dengan haiwan-haiwan. Sesungguhnya apabila dikatakan dengan pemakanan yang jasad itu, kita berkongsi dengan haiwan, akan tetapi keperluan roh pula, keperluan rohani pula hanya diketuai oleh manusia. Sesungguhnya hendaklah, Habib membacakan daripada sebuah syair, hendaklah kita sentiasa bertambah di dalam keadaan ketaatan daripada salat dan segala jenis ketaatan, dan jauhilah daripada melakukan maksiat dan mengikut syahwat. Sesungguhnya maksiat itu membawa kita kepada kekerasan hati. فإذا قسى القلب ما عاد انتفع بموعظة الواعظين ولا تذكرة المذكرين، وأبعد القلوب من الله هو القلب القاسي. قال سيدنا عيسى على نبينا وعليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم: لا تكثروا الكلام في غير ذكر الله فتكسو قلوبكم. فإذا قسى القلب ابتعد عن الله، وابتعد عن التفكر في آلاء الله، وابتعد عن آداب وأخلاق حبيب الله محمد بن عبد الله
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dan sesungguhnya hati yang keras itu, janganlah kita ada hati yang keras, kerana hati yang keras itu dia tidak mengambil manfaat daripada peringatan, daripada peringatan yang diberi oleh orang-orang tertentu. Dan sesungguhnya hati yang keras itu adalah seorang yang paling jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Nabi Isa alaihi salam pernah memberitahu kepada kita semua bahawasanya janganlah banyak berkata-kata di dalam perkara yang tiada manfaat, kerana tiada manfaat dan tiada mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kerana tiada manfaat dan tiada mengingati Allah itu akan menyebabkan hati itu keras. Dan begitulah, apabila hati keras, dia akan jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dia akan jauh daripada mengikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فمن كان يومه مثل أمسه فهو مغبون مخدوع مغرور، ومن كان يومه شرا من أمسه فهو الهالك والعياذ بالله. المؤمن ما يحب يبقى في مكان واحد، يحب دائما في ترقي في ترقي في زيادة. ليس كل عام، ليس كل شهر، ليس كل يوم، بل كل ساعة ترقي بينه وبين مولاه سبحانه وتعالى. ولا بيكون كذلك إلا إذا خرجت محبة الدنيا من قلبه وتعلق بربه واتبع حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dan hendaklah keadaan seorang yang beriman, hendaklah hari ini sama seperti, tidak bolehlah hal keadaan orang seorang yang beriman itu sama seperti hari keadaan semalam. Sesungguhnya seseorang yang hal keadaan itu hari ini di dalam keimanannya sama seperti semalam, tidak menaik, tidak perbaiki, dia itu adalah ditipu dengan diri sendiri dan banyaklah cobaan yang dia sedang lalui. Ada pula satu orang yang pada hari ini keadaan dia itu lebih teruk daripada semalam, itu adalah orang-orang yang binasa. Hal keadaan seorang beriman itu hendaklah sentiasa suka kepada, sentiasa menaik, sentiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukanlah kita boleh katakan tahun ini lebih baik daripada tahun lepas, itu terlalu jauh. Ataupun bukanlah hari ini lebih baik daripada semalam. Bahkan hal keadaan seorang mukmin itu pada setiap jam dia akan lebih baik dan lebih baik. Dan apabila terjadi perkara ini, ataupun perkara ini tak akan terjadi melainkan hati dia itu kuat perikatan dia dengan Allah Subhanahu wa taala, dan juga perikatannya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Isa على نبينا وعليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم، أراد أن ينصح أصحابه فقال لهم: الدنيا قنطرة، أي فرع من النهر الصغير، فاعبروها ولا تعمروها، لكن أعمروا قلوبكم مع الله. وأما من عمر قلبه بمحبة الدنيا فإن محبة الآخرة تخرج من قلبه. فإذا دعا الله فقال: اللهم اجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا، في أيدينا معينة لك على طاعتك، ولا تشغلنا عن اتباع نبيك، ولا توقعنا في أمر تسخطه منا، ولا تجعلها في قلوبنا فنعصيك ونتبع عدوك إبليس. هكذا ينبغي للإنسان إذا قصد أمرا من أمور الدنيا.
Nabi Isa alaihi salam baginya dan juga bagi semua para anbiya wal mursalin afdalus salati wa azka tahiyyati wa taslim, dia sesungguhnya apabila hendak memberikan nasihat kepada sahabat-sahabatnya, maka dia mengatakan bahawasanya ad-dunya gantara, ad-dunya itu adalah hanya sebahagian kecil daripada sungai. Fa'muruha wa la ta'muruha, maka hendaklah kamu lalu dunia ini dan janganlah sibuk-sibuk nak memakmurkan dunia ini. Sesungguhnya seseorang yang sibuk memakmurkan dunia di dalam hatinya, maka akan keluarlah cinta Allah Subhanahu wa taala daripada hatinya. Dan hendaklah kita sentiasa meminta Allah Subhanahu wa taala agar dijadikan dunia ini di tangan kita dan bukan di dalam hati kita. Sesungguhnya kita minta Allah Subhanahu wa taala pemeliharaan daripada perkara tersebut supaya kita tidak sampailah mengikut iblis. Dan beginilah hal keadaan kita apabila kita hidup di dalam dunia, bagaimana kita nak menggunakan dunia dan juga jangan kita terambil pula dengan dunia. Sayyidina Isa ala nabiyyina wa alaihi wa ala sa'iril anbiya wal mursalin afdalus salati wa azka at-tahiyyati wat taslim. كان في سياحته في عبادة مولاه إذ كان يسيح في الأرض، لهذا سمي عيسى المسيح لأنه ساح في الأرض لعبادة الله وذكر الله سبحانه وتعالى، ساح فسمي المسيح. فأراد أحد أن يتبعه، يا نبي الله أنا بمشي معك بتبعك، لكن قالوا على الصدق والأمانة، لأن الإنسان ما ينتفع بالنبي ولا ينتفع بالولي، وإن جالسه ألف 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 عام ما ينتفع إلا إذا كان على نية صالحة، إلا إذا كان يستمع للكلام ويعي ويعمل بالنصيحة، هذا الذي ينتفع. أما من سايره إلا لغرض أو مشى معه لأمر في نفسه لا ينتفع لا بنبي ولا بولي. فلهذا تعرف أنه جالس بنية صالحة إذا زكت أخلاقه بمجالسته، زكت أخلاقه بمسايرته، هنا تعرف أنه على صدق في تلك المتابعة وتلك السيرة، لأنهم الجدران تتأثر بهم، فكيف بإنسان بلحم ودم ما يتأثر بهم؟ علامة أنه في خلل في باطنه. فمشى مع سيدنا عيسى على صدق وأمانة، قال مرحبا لا تكذب ولا تغدر ولا شيء، فمشى معهم فكان معهم، فجاء بثلاثة أقراص من الخبز، فجاء بثلاثة قرص فأعطى صاحبه قرص وأخذ هو قرص وبقي القرص ثالث، فأكل قرصه ولا زال جائع. فذهب سيدنا عيسى ثم رجع ولم يجد القرص الثالث، أين القرص الثالث؟ قال ما نداري من كذا القرص الثالث؟ ما نداري. طيب Nabi Isa dan ke atas segala para anbiya dan mursalin alaihi afdalus salatu wa azka tahiyatu wa taslim, antara perkara yang dia suka lakukan adalah dia suka berjalan di atas muka bumi dari tempat ke tempat untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah Nabi Isa diberikan nama sebagai Al-Masih. Dia penuhkan bumi Allah dengan beribadah. Apabila dia bergerak daripada satu tempat ke satu tempat, maka pada satu waktu ada satu orang itu nak ikut dia. Maka dia berkatakan bahawasanya, kalau engkau nak ikut, maka hendaklah kau ikuti dengan sedik, dengan benar dan juga al-aman. Maknanya engkau tidak melakukan perkara yang bercanggahan dengan apa yang sepatutnya. Maka begitulah hal keadaan seseorang apabila dia hendak mendapat manfaat daripada seorang Nabi ataupun dari seorang wali,
hendaklah duduk dengan benar dan juga aman. Tidak guna apabila kita duduk dengan satu orang Nabi ataupun satu orang wali, walaupun kita duduk dengan 1,000 kali 1,000 kali 1,000 daripada bilangan para Nabi atau wali, tetapi hati kita tak ada benar, hati kita tak ada aman, dia tidak akan mendapat manfaat daripada Nabi ataupun wali tersebut. Maka kalau kita hendak mengikut satu orang Nabi dan satu orang wali, hendaklah kita perbaiki akhlak kita, hendaklah kita perbaiki hal keadaan hati kita. Dan Nabi Isa mensyaratkan boleh, tetapi engkau tidak boleh membohong, dan juga engkau tidak boleh tinggalkan aku pada masa-masa, pada bila-bila waktu. Begitulah hal keadaan hati satu orang yang beriman. Satu orang yang beriman ni, dia pasti boleh terkesan, ataupun Habib mengatakan bahawasanya tembok pun kalau diketuk, dihentam lama-lama, dia akan memberi kesan. Bagaimana pula dengan hati satu orang beriman? Tetapi kalau betul-betul keras hatinya, bahkan seseorang itu hatinya boleh jadi lagi keras daripada tembok. Dan maka orang tu dia ikut Nabi Isa AS, kemudian dia ada 3 daripada potongan roti, 3 bahagian roti. Maka apabila datang waktu lapar, dia pun makanlah 1 roti. Kemudian Nabi Isa AS makan 1 roti. Kemudian dia masih lapar. Kemudian disampaikan Nabi Isa bertanya, di manakah bahagian ketiga? Dia kata, aku tak tahu, aku tak tahu dan tak tahu. Amarra Sayyidina Isa ala gabrin faahyah biiznillah, lianna Sayyidina Isa afaha Allah mu'ijjat ahyah al-mawta biiznillah, faqama min gabrihi yukhatub Sayyidina Isa ثم رجع إلى قبره فقال لصاحبه بحق من أراك هذه المعجزة، من الذي أكل القرص الثالث؟ قالوا لا أدري. فمشى فلقي أعمى فمسح على بصره فرد بصره، معجزة أعطاه الله سبحانه وتعالى إبراء الأعمى والأكمى والأبرص. فمسح عليه فقال بحق من أراك هذه المعجزة، من الذي أكل القرص الثالث؟ قال لا أدري. فجاء ومشى ثم رأى 3 صخرات كبيرات فقال كوني ذهبا، فكانت ذهبا بإذن الله سبحانه وتعالى. كل هذا قال خلاص ما نكتسم الذهب، هذه صخرة من الذهب لك، وهذه صخرة من ذهب حقي، وهذه الصخرة الثالثة لمن أكل القرص الثالث. فقال في الحال أنا أكلته، لما قلت المسألة فيها مال، لو فيها ظلم لا، حتى رأى الكرامات ما انتفع بها، رأى المعجزات ما انتفع بها، لكن لما رأى المال عند الفلوس تضيب الحسوس، ولكنه ينادي في الليل يا قدوس وقلبه معلق بالفلوس، ما ينفع يا قدوس يا قدوس وقلبك مع الفلوس، لكن تقول يا قدوس وقلبك معلق بالملك القدوس ومحبوب الملك القدوس محمد، يقول لبيك عبدي فيستجيب دعائك في الحال. ما راح لبيك ينادي يا رب يا رب يا رب يا رب وقلبه معلق بالقرب وقلبه معلق بغير الله. رأى سيدنا موسى من يناجي مولاه فقال يا رب هذا يدعوك، لو كانت حاجته إلى قضيتها له. فقال يا موسى عبدي هذا يناديني يناجيني بلسانه وقلبه معلق مع غيري في غنمه وفي ماشيته، ولو أقبل بقلبي علي لأجبت دعاءه. من حجب الدعاء؟ من حجب دعاءك؟ أنت. من أبعدك عن مولاك؟ نفسك التي بين جنبيك، التي هي أعدى الأعداء،
كما قال الحبيب المصطفى أعدى أعدائك نفسك التي بين جنبيك. طيب kemudian Nabi Isa alaihi salam selepas bertanya kepada dia mana kepingan yang roti yang ketiga, maka dia cakap tak tahu tak tahu. Selepas itu lalu di dalam Nabi Isa alaihi salam lalu berkuburan. Antara mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Nabi Isa adalah menghidupkan orang yang mati. Apabila lalu pada perkuburan, maka Nabi Isa alaihi salam membawa kehidupan kepada orang yang mati tersebut. Jadi orang yang ikut dia tadi sebelah dia tengok lihat, masya Allah, mukjizat Nabi Isa bahawasanya dia boleh hidupkan orang yang mati. Pada waktu itu Nabi Isa mengatakan dengan kehebatan sang yang menghidupkan orang yang mati ini daripada kubur, apabila dia lihat mukjizat, siapakah yang makan bahagian ketiga? Dia kata aku tak tahu. Kemudian Nabi Isa AS lalu kepada satu orang yang buta. Kemudian Nabi Isa AS sapu mata dia dan kemudian kembali kepada mata dia itu penglihatan. Nabi Isa bertanya sekali lagi, dengan hak kehebatan yang memberikan pemandangan ataupun penglihatan kepada orang ini, maka siapa yang makan bahagian ketiga? Dia kata aku tak tahu. Kemudian Nabi Isa alaihi salam lalu kepada tiga batu yang besar, maka Nabi Isa alaihi salam pun mengatakan kuni zahaban, jadilah kamu wahai batu-batu emas. Maka bertukarlah tiga biji batu tersebut kepada emas yang besar. Maka Nabi Isa alaihi salam mengatakan bahawasanya satu emas ini adalah untuk aku, satu emas adalah untuk engkau, dan lagi satu bahagian emas untuk orang yang makan kepingan ketiga. Apabila dia dengar perkara tersebut, maka cepat-cepat dia kata, aku yang makan kepingan ketiga tersebut. Lihatlah orang fulan ini, apabila terjadi mukjizat di hadapan matanya tak memberi peringatan. Beberapa kali mukjizat tak jadi peringatan, akan tetapi apabila dilihatkan dengan harta sahaja, maka subhanallah cepat-cepat dia kata dia punya. Beginilah hal keadaan orang yang hatinya jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Al-Habib mengatakan apabila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita berdoalah dengan niat yang sedik, yang benar dan ikhlas. Janganlah kita meminta Allah Subhanahu wa taala ya Quddus, sedangkan kita hati kita ini sangkut dengan fulus. Naam. Maka apabila satu orang yang meminta Allah Subhanahu wa taala, dia panggil ya Quddus, ya Rab, tetapi hatinya itu tersangkut paut dengan fulus. Apabila bersangkut paut dengan fulus, maka Nabi Musa alaihi salam ada satu waktu apabila satu hamba tu minta Allah Subhanahu wa taala, kemudian Allah belum menerima lagi doa dia, Nabi Musa bertanya kepada Allah, wahai ya Allah, kenapa belum lagi diterima doa tersebut? Maka Allah memberitahu kepada Nabi Musa, wahai Musa, sesungguhnya dia menyebut namaku tetapi hati dia itu tersangkut dengan urusan duniawi. Akan tetapi kalaulah dia menyebut namaku dan hati dia denganku, maka pasti aku menjawab dengan begitu cepat, aku menerima doanya. Beginilah apabila kita lihat apa benda yang menghalang kita daripada menuju kepada Allah. Sesungguhnya Allah tidak menghalang kita menuju kepada Allah, akan tetapi diri kita sendiri yang menghalang kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya musuh yang paling ketat a'dal a'adi nufusul lati baina jambai, sesungguhnya musuh yang paling ketat di dalam dirimu adalah dirimu sendiri, iaitu hawa nafsu yang ada di dalam diri. Faqala sayyidina Isa هذا فراق بيني وبينك صاحبتني على الصدق والأمانة
والآن اتضح أنك من أهل الكذب والخيانة، فخذ هذا الذي غرك، هذا الذي صدقت من أجله خذه. وهكذا لا تصحب إلا أهل الصدق والأمانة، ولا تعامل إلا أهل الصدق والأمانة، ولا تشغل أحد معك أو يخدمك إلا إذا كان من أهل الصدق والأمانة. فإن تهاونت في هاتين الخصلتين غرمت وخسرت الدين والدنيا، وكانت عاقبة أمرك خسرا. فلا تقولن أنا أعامل هذا وأخذ مصلحتي معه ولا أبالي بصدقه وأمانته، تعتي عليك العاقبة وتتضرر من ذلك الذي استهنت بحرمات الله فيه، أو خادم أو خادمة استهنت بحرمات الله فيهم، تكون عاقبة أمرهم خسرا. ما يصلي استهنت باستخدامه، تكون عاقبة أمره خسرا، أو يكذب أو يخون. فلهذا فارقه سيدنا عيسى وقال خذ الذي ملا عينك ولم تصدق لله، وإنما جاءك الصدق عندما رأيت زهرة الحياة الدنيا، فتركه وذهب عنه. فأراد أن يحمل الصخرات الثقيلات، وما خلته نفسه يحمل واحدة ويخلي الباقي، فعزيز عليه المال. فبينما هو يحاول جاءه ناس من اللصوص، فقال لهم ايه بانا قلت له، قال تعالوا بانا اشترك، قالوا اشترك تمام، بانا اشترك في هذا المال. فلما جاعوا قالوا فليذهب أحد يأتي لنا بالطعام وأحد يحرس هذا المال. فلما ذهب أحد يطعم فيقول في خاطره، أنا لو طرحت السم في هذا الطعام بيكون هذا الذهب كله لي. وقال الثاني، لو تخلصنا منه بدل ما نقسم على ثلاثة بنقسم على اثنين. فلما جاء قتلوه وأكلوا الطعام فماتوا، ثلاثتهم ماتوا. فسيدنا عيسى بعد عوده من سياحته مر على الطريق فإذا بالصخرات قد رجعنا بياض كما كانت والثلاثة ميتوا، فقال انظروا لهذه الدنيا وحقارتها، ما اغتر بها عبد إلا ابتعد عن خير الدنيا وغير الآخرة، إذ هي ظل زائل وحال حائل، لا يغتر بها إلا من لا عقل له، كما قال سيدنا الإمام الحداد. إيش يقول الإمام الحداد؟ دنيا قال ولا يحرص عليها سوى أعمى البصيرة، عديم العقل. لو كان أفكر، لو كان يعقل كان فكر، تفكر في فناها وفي قلة غناها. لكن من اغتر بها أعمته فلا يقرأ القرآن فلا يخشع قلبه، يسمع المواعظ ويرى العبر ما يخشع قلبه. لكن إذا جعلها في يده تعينه وفي رجله صندل تحميه من الحرارة ومن الأذى، هذه التي تفيده. وأما من جعلها على رأس عمامة فأتوا خير الدنيا وخير الآخرة، عمامة يتباهى بها، يطلبها لأجل التباهي. أما من يطلبها لأجل أن يصون نفسه ليساعد إخوانه فذلك على مقصد حسن بينه وبين الله سبحانه وتعالى. والله يجعل الدنيا في أيدينا ولا يجعلها في قلوبنا يا رب العالمين. Apabila terjadi perkara tersebut, Nabi Isa alaihi salam pun
memberitahu kepada fulan tersebut, ini adalah perpisahan dengan aku dengan kau. Sesungguhnya engkau telah janji dalam persahabatan kita dengan sidik, dengan benar dan juga aman, akan tetapi engkau telah membohong dan engkau telah khianat. Maka kalau engkau nak, engkau ambillah semua ini, ketiga-tiga batu tersebut. Maka begitulah hal keadaan fulan. Dia pun pilih untuk ada harta tersebut dan dia meninggalkan Nabi Isa alaihi salam. Maka Habib mengatakan, sesungguhnya di dalam dunia janganlah kita bercampur dengan orang tersebut, walau ataupun janganlah kita mengikuti orang tersebut, kerana akan habis urusan kita, rugi dan juga tidak akan membawa apa-apa manfaat. Begitulah akibat orang yang bersahabat dengan orang yang semua ada kepentingan sendiri tetapi tiada kebenaran dan juga aman. Atau pula kadang-kadang orang mengatakan, tak apalah, aku duduk dengan dia sekejap, aku bermanfaat dengan dia, kemudian nanti apa-apa jadi nanti aku cabutlah. Begitu juga akhirnya dia punya kepentingan juga akan hancur, kerana ini adalah satu persahabatan yang daripada awalnya dipenuhi dengan penipuan dan khianat dan saling mengambil kesempatan daripada satu sama lain. Apabila ada sidik, ada kebenaran, maka begitulah ada kecantikan di dalam kehidupan dunia. Akan tetapi kalau tiada sidik, tiada kebenaran, maka pergilah segala kecantikan di dalam kehidupan dunia. Maka si fulan tersebut yang mengikut Nabi Isa tersebut, dia rasa sayang sangat dengan hartanya, jadi dia katakan dia nak ambil kesemua tiga-tiganya. Akan tetapi dia duduk di situ, duduk di situ, dia seorang tak mampu untuk ambil tiga batu emas, tiga batu yang telah menjadi emas, dan dia tak boleh tinggalkan. Dia duduk-duduk nak angkat macam mana, nak angkat macam mana, maka akhirnya dia tak boleh angkat dan dia sudah dalam keadaan lapar yang teramat sangat. Apabila ada nampak pencuri, penyamun, maka penyamun pun nampak emas. Wah, ini bagus ni, marilah kita sama-sama pergi dekat dia, kita ambil dia punya, kita boleh ambil hartanya. Dia pun datang dekat fulan tersebut, dia kata, marilah aku tolong kau menang emas-emas ni, nanti kita boleh berkongsi tiga orang. Maka dia pun kata, baiklah, macam gitu. Maka semua mereka dalam keadaan lapar. Maka si pencuri itu, dia katakan macam inilah, satu orang pergi beli makan dan juga lagi satu orang jaga harta-harta emas ni. Mereka pun setuju. Yang jaga harta emas tersebut, dia pun tunggulah kat sana. Yang lagi satu pergi beli makan. Pergi beli makan, dia kata, ini kalau aku letakkan makanan racun di dalam makanan dia, nescaya aku dapat semua harta. Apabila balik sahaja orang yang bawa makanan, maka yang menjaga harta tersebut membunuh orang yang membawa makanan. Dia pun katakan, baguslah, sekarang ni aku dah boleh dapat harta semua, aku dah ada makanan. Dia pun makan, kemudian dia pula mati kerana ada racun di dalam makanan tersebut. Maka selepas kesemua mereka mati, Nabi Isa alaihi salam pun satu daripada hari, dia pun datanglah, dia lalu tempat tersebut kerana dia suka berjalan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dia kata, lihatlah bagaimana hal keadaan dunia dan mereka yang ditipu oleh dunia. Sesungguhnya jauh mereka daripada Allah Subhanahu wa taala. Tiada siapa yang boleh membantu dan janganlah ditipu. Al-Habib mengatakan, apabila kita mahu melakukan sesuatu daripada urusan duniawi, janganlah ditipu walaupun orang datang untuk membantu. Sesungguhnya Imam Al-Haddad mengatakan, la yahris 'alaiha siwa a'mal basira. Sesungguhnya tidak ada orang yang benar-benar terkejar-kejar dengan dunia melainkan dia itu sebenarnya buta hati. Adimil 'aqli law kan ya'qil afkar. Sesungguhnya dia tidak mempunyai akal. Kalaulah dia mempunyai akal, nescaya dia akan memikirkan. Begitulah hal keadaan seorang beriman, akan mengambil manfaat, akan mengambil ibrah daripada bacaan Al-Quran. Apabila kita mengambil dunia ini, hendaklah kita jadikan seperti sandal di bawah kaki kita untuk dibijak-bijak, untuk memelihara kita daripada kepanasan,
dekat dunia ini. Janganlah dijadikan, janganlah jadikan seperti taj, seperti dia punya imamah, seperti serban dia, letak atas kepala, mengagungkan segala apa yang di dunia. Ada pula bagi mereka yang mempunyai harta, nescaya hendaklah digunakan harta untuk membantunya untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga membantu saudara maranya yang susah agar terlepas daripada kesusahan dunia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal qulub la tafda. Gila wa ma jilauha ya Rasulullah. Qala dzikrullah tafda. Yajilha as-sada. وتزداد عليها الغفلة فتبعد عن ذكر الله فيتولها الشيطان وتبعد عنها رحمة الرحمن، كما قال تعالى في القرآن ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. مفهوم الآية أن من أشغل قلبه ولسانه بذكر الرحمن تولاه الرحمن وأعاذه الله من الشيطان، وإن هو خالف نفسه وهواه صار نفسه يحرب الشيطان، فإذا مر بطريق لم يمر بذلك الطريق الشيطان، وإذا حضر مجلس لا يحضر ذلك المجلس الشيطان، إن هو تعلق قلبه بالرحمن وأكثر من ذكر الرحمن والصلاة على حبيب الرحمن محمد سيد الأكوان ارتفع همه وغمه وكربه، وكل ما تريده يأتيك، كل ما يخطر في بالك من أمر دين أو دنيا يأتيك، في الحال يأتيك الله سبحانه وتعالى يعطيك إذا كان لسانك رطب من ذكره سبحانه وتعالى. وأنت إذا كنت دائما في اتباع النبي محمد في حركاته، عندما بتنام ماذا يقول النبي محمد؟ عندما تستيقظ إيش يقول النبي محمد؟ عندما تخرج من البيت، عندما تدخل، دائما تكون في ذكر الله. إذا أنت اتبعت حبيب الله ومصطفى فدائما في ذكر الله، فلا يخلو وقت فيه عن ذكر الله أبدا. فاحرص على ذكر الله دائما، تكون قدوة حسنة لأولادك ولأهل بيتك، فتذهب عنك الأحزان والهموم والغموم. حتى لو أردت شخص بغيت يجي له عندك أو بغيت له عنده، بدل ما تروح يأتي به الله إليك، ذلك البركة الذكر لله سبحانه وتعالى. فأكثر من ذكر الله، ومن ذكر الله بل من أعظم أذكار الله الصلاة على حبيبي مصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والله يجعل قلوبنا خاشعة وألسنتنا ذاكرة، ويجعل سكوتنا فكرة، ونطقنا حكمة، ونظرنا عبرة، ويجعل نفوسنا مطمئنة بالله وبحبيبي مصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. Nah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya setiap perkara itu mempunyai benda yang karat ataupun merosakkan, dan begitu juga hal keadaan hati. Hati boleh rosak dan juga karat. Maka para sahabat radhiyallahu anhu bertanya kepada baginda Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa itu perkara yang boleh mengkilatkan, boleh menghilangkan kekaratan tersebut?" Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, "Zikrullah." Sesungguhnya hati yang mengingati Allah Subhanahu wa taala, dia akan tingkat iman dan dia akan jauh daripada syaitan. Ada pula hati yang tidak mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka akan dijaga syaitan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, sesungguhnya barang siapa yang berpaling tadah daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala, nescaya Allah Subhanahu wa taala akan dekatkan kepada dia syaitan dan menjadi qarin dekat dengan dia.
Apa yang dimaksudkan daripada ayat tersebut? Apa yang boleh difahamkan? Sesungguhnya hati yang mengingati Allah Subhanahu wa taala, maka Allah yang akan jaga dia daripada apa-apa bencana atau apa-apa yang kesusahan. Sesungguhnya apabila orang yang mengingati Allah Subhanahu wa taala itu, apabila dia melalui satu jalan, nescaya syaitan takut nak jalan tersebut. Apabila dia hadir dalam sebuah majlis, nescaya syaitan pun takut nak hadir di dalam majlis tersebut. Begitu juga dengan memberi selawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka begitu juga orang yang rajin mengingati Allah Subhanahu wa taala, kemudian hati dia tiada terikat dengan dunia, apa yang dia minta daripada Allah Subhanahu wa taala semua sampai kepada dia kerana Allah yang menjaga hal keadaannya. Ada pula, akan tetapi perkara tersebut adalah terjadi juga dengan banyak mengikut sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengikut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hal keadaan tidur dan juga bangun daripada tidur. Dan juga apabila dia meminta Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan sampaikan kepada dia. Akan hilang sekejap. Dia dalam keadaan tidur dan keadaan bangun, sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Masuk ke dalam rumah ataupun keluar daripada rumah, sentiasa mengingati daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga dengan mengingati Allah itu akan hilanglah segala kerisauan dan juga segala kesusahan. Allah Subhanahu wa taala yang akan datang kepada dia dengan ketenangan dan kebaikan. Maka hendaklah kita sentiasa banyak mengingati Allah Subhanahu wa taala dan juga memberikan selawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya Habib terus mendoakan mudah-mudahan Allah jadikan lisan kita ini banyak mengingati Allah, akal kita banyak mengambil ibrah, dan juga menjadikan kita kekasih kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menguatkan iman kita dan keyakinan kita. Allahumma ya man faqa ahli khair al-khair wa amin wa baghina al-khair wa anna alaih. Amin. Allahumma inna nafa'a bi amalik fala taj'alna hasada nikmatik. Amin. Allahumma tan'imatana bil umuri kulliha wa ajirna min ghizi dunya wa adhab al-akhirah. Amin. Ya malik ad-dunya wal akhirah. Amin. Allahumma shurumma al-umma, Allahumma sir awratina. Amin. Amin. Rawatina Allahu ya طيب ومطمئنة حافظة تؤمن بلقائك تقنعك الله ترضى بقضائك واجعل الدنيا في أيدينا ولا وزهدنا فيها ولا تزويها عنا واجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من ختمت النبوة والرسالة يا حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم اختم يومنا بخير وشهرنا بخير وعامنا بخير وعاملنا معاملة أهل الخير وقرب منا كل خير وابعد عنا كل شر وبؤس وضير. يا من وفق أهل الخير الخير وفقنا الخير وأن عليه إنك على كل شيء قدير وجبت جدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. ربنا تقبل منا وتبارك لنا وغفر لنا وارحمنا والحاضر والناظر وسائر الرحمات من عندك تغنينا بعمل سواك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.